Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita mulakan dahulu pertemuan kita pada pagi ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhuma nusina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Ha, dekat luar sana tuan-tuan ada sedikit gangguan suara tuan-tuan ya. InsyaAllah kita harapkan suara tersebut cepat-cepat hilang insyaAllah, supaya tidak mengganggu kelas kita tuan-tuan ya. Okey, baik tuan-tuan. Jadi insyaAllah pada pagi ini kita akan teruskan perbahasan kita tuan-tuan, untuk kita lebih memahami apa yang kita akan bincangkan pada pagi ini insyaAllah. Baik, sekarang tuan-tuan, jadi hari ini insyaAllah kita akan sambung tuan-tuan ya, perbahasan kita tuan-tuan ya, kita akan sambung perbahasan kita insyaAllah. Hari ini kita akan masuk pada ayat yang ke-18 lagi tuan-tuan. Cuba tengok tuan-tuan, kita masih lagi pada ayat yang ke-18 tuan-tuan ya. Kalau tuan-tuan masih ingat, kita baru bahaskan ya, bahagian yang pertama daripada ayat yang ke-18. Jadi pada pagi ini kita akan sambung ayat tersebut, kita ambil bahagian yang kedua ya. Saya rasa sebaiknya kita bincang bahagian yang kedua ini supaya ada perkara yang boleh saya berikan kepada perhatian kepada tuan-tuan, sebab ada salah satu bentuk yang baru yang kita akan belajar pada pagi ini insya-Allah ya. Jadi insya-Allah kita akan baca dulu sama-sama ayat yang ke-18 ya. Kita akan baca ayat yang ke-18 dan kita akan fokuskan pada bahagian yang kedua ya. Jadi kita baca dulu kemudian baru kita bahaskan bahagian yang kedua ya. Okey, sekarang tuan-tuan kita baca sama-sama tuan-tuan. Saya baca, tuan-tuan baca di rumah masing-masing. Baca dengan bacaan yang paling sedap tuan-tuan. Insya-Allah ya. Saya baca, tuan-tuan baca di rumah masing-masing. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Baca tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang ke-18 tuan-tuan ya. Ayat yang ke-18. Wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ صَلَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Okey, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian ya, itu ayat yang kita akan bahaskan pada pagi ini. Cuma seperti mana yang saya dah bagi tahu tadi tuan-tuan, kita hanya akan fokus pada bahagian yang kedua daripada ayat ini ya. Kalau tuan-tuan masih ingat, pada minggu lepas ayat ini tuan-tuan dah potong kepada dua bahagian ya. Bahagian yang pertama ialah wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum ya. Dan alhamdulillah minggu lepas kita dah bincang apa yang berkaitan dengan ayat tersebut ya. Tapi pagi ini kita akan bahaskan bahagian yang kedua, iaitu wa ma 'alar rasuli illal balagul mubin. Wa ma 'alar rasuli illal balagul mubin. Itu ayat yang kita akan fokuskan pada pagi ini. Saya rasa ayat ini sangat penting untuk saya cuba highlightkan pada tuan-tuan
sebab ada bentuk yang baru yang boleh kita bincang pada hari ini tuan ya. Nanti kita akan tunjuk pada tuan-tuan ya. Jadi sebelum kita teruskan perbahasan kita yang seterusnya, saya akan buat perkara yang biasa, saya akan buat ulangan iaitu pecahan kalimah tuan-tuan ya. Fokus pada wama ala rasuli illal balagu al mubinu. Fokus dekat situ tuan-tuan. Kalimah yang pertama ialah wa, terjemahannya dan. Saya dah bagi minggu lepas, cuma saya buat ulangan. Ma, terjemahannya tidaklah. Seterusnya ala, terjemahannya atas. Kalimah yang seterusnya ialah ar-rasuli rasul. Seterusnya ialah illa, kecuali. Seterusnya al-balaghu, untuk menyampaikan. Al-mubinu, yang jelas tuan. Al-mubinu, yang jelas. Jadi wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Terjemahan mafhumnya mudah saja tuan-tuan. Terjemahan mafhumnya mudah tuan-tuan. Dan tidaklah tugas menyampaikan risalah yang jelas itu melainkan ke atas seorang rasul. Saya ulang sekali lagi tuan-tuan. Dan tidaklah tugas menyampaikan risalah yang jelas itu melainkan ke atas seorang rasul ya. Baik, jadi ayat kita mudah saja tuan-tuan. Kita dah bahaskan pada minggu lepas, ayat ini adalah satu jumlah, adalah satu potongan. Ha, kita bagi tahu terus tuan-tuan supaya tuan-tuan jelas ya. Baik, cuma tuan-tuan, saya nak bahaskan tuan-tuan satu sudut saja tuan-tuan. Ha, ya satu dulu tuan-tuan ya. Berkenaan dengan mafhum ayat kita hari ini tuan. Soalan saya tuan, ya. Dalam ayat kita pada hari ini tuan, dalam ayat kita pada hari ini tuan, ada perkataan rasul tuan, ya. Ada perkataan apa tuan? Rasul, ya. Jadi soalan yang paling popular yang biasa saya akan tanya ketika mana sampai ayat ini, saya nak tanya tuan. Apa beza rasul, apa beza nabi? Cuba tuan-tuan tulis di ruangan komen. Saya nak tengok apa jawapan tuan-tuan. Ah, sila tuan. Wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Ah, hari ni Allah sebut dalam ayat kita perkataan rasul, ya. Dan perkataan yang hampir popular di kalangan kita ialah perkataan yang kedua, iaitu nabi, ya. Jadi soalan saya yang paling penting pada hari ini, saya nak tanya tuan-tuan, apa beza rasul, apa beza nabi? Ah, cuba bagi tahu tuan-tuan. Saya nak tengok apa jawapan tuan-tuan, apa yang tuan-tuan dah belajar sebelum-sebelum ini. Ya, saya pasti tuan-tuan semua dah tahu, cuma saya nak buat ulang kaji tuan-tuan, ya. Dan insya-Allah hari ni ada satu perkara, satu ilmu yang baru saya boleh kongsikan dengan tuan-tuan. Apa sebenarnya perbezaan yang paling utama untuk rasul dan juga nabi tuan-tuan? Sila tuan. Apa beza tuan-tuan? Apa maksud, kenapa dinamakan orang itu rasul? Kenapa dinamakan dia itu rasul? Kenapa dinamakan dia sebagai al-nabi? Ha, kenapa dipanggil nabi tuan-tuan? Okey, sila. Okey, ha, belum ada respon lagi tuan-tuan. Saya akan tengok, saya akan tunggu jawapan tuan-tuan. Apa beza rasul dan juga apa beza nabi pada pagi ini? Sebagai mukadimah dulu tuan-tuan. Ha, ini perbincangan yang biasa supaya tuan-tuan boleh faham betul-betul apa maksud rasul dan juga nabi, ya. Ha, ya. Ha, sebab ada perkara yang selalu kita dengar perbezaannya, dan ada perkara yang baru yang saya akan tambah pada pagi ini untuk dijadikan ilmu untuk kita bersama pada pagi ini tuan-tuan. Baik, ha, masih belum ada respon daripada tuan-tuan, apa beza rasul dan juga apa beza nabi, ya. Pada pagi ini masih lagi belum ada respon daripada tuan-tuan. Saya masih menunggu, ya. Baik, Kak Anizah, rasul sampaikan untuk diri sendiri dan umatnya, nabi hanya untuk diri sahaja. Baik, jadi poin Kak Anizah ialah menyampaikan, ya. Jadi rasul ni kata berkewajipan menyampaikan, adapun nabi tidak wajib menyampaikan, ya. Baik, Kak Zainal, Tuan Zainal, rasul wajib sampaikan wahyu, nabi tidak wajib sampaikan wahyu. Ha, baik. Ha, nanti kita tunjuk tuan-tuan ya, apa maksud sebenarnya. Tuan Asnur, menerima wahyu untuk dirinya dan rasul untuk dirinya dan juga kaumnya, ya. Baik, Kak Normah, rasul menyampaikan risalah, ya.
Rasul menyampaikan risalah dan ajaran kepada umatnya, Nabi kita perlu, ya. Umatnya, Nabi tidak perlu. Okey, Kak Maznah, Nabi tugas sampaikan kepada keluarga Rasul, menyampaikan kepada seluruh manusia. Okey, baik. Sekarang, tuan. Okey, secara kesimpulannya, apa yang kita bagi sekarang, tuan? Okey, tengok, tuan. Ini ilmu, tuan-tuan, ya. Untuk sesi yang pertama. Saya nak bahaskan sedikit apa maksud, apa beza Rasul, apa beza Nabi. Okey, dengar betul-betul. Secara umumnya, kita tahu, tuan-tuan, ya. Secara umumnya, kita tahu dan kita memang belajar macam tu di sekolah, tuan-tuan, ya. Hatta kan kalau ustaz-ustaz yang mengajar pun ramai yang bagi tafsiran tersebut, tuan-tuan. Dia kata beza Rasul dengan Nabi ni ialah menyampaikan. Ha, ya. Rasul dia terima wahyu dan dia wajib sampaikan. Betul tak? Nabi terima wahyu tapi tak wajib sampaikan. Ha, sebenarnya tuan-tuan, perkara ini tidak berapa tepat tuan-tuan. Ha, ya. Kenapa Nabi terima wahyu tapi tak sampaikan? Ha, jadi ada yang ada sedikit kesangsian dekat situ tuan-tuan. Ya. Kenapa Nabi? Adakah Allah utuskan Nabi tu saja-saja untuk dirinya saja tuan-tuan? Ha, bermakna dekat situ kurang tepat sebenarnya, ya. Sebenarnya tafsiran itu kurang tepat. Ha, sekarang saya nak bagi yang paling tepat tuan-tuan. Ha, yang setakat yang kita ada lah, ya. Yang saya belajar, yang saya jumpa, apa yang sebenarnya tafsiran yang paling tepat untuk perbezaan Rasul dengan Nabi. Dengar betul-betul tuan-tuan. Dengar betul-betul, ya. Rasul dengan Nabi ni tuan-tuan, dua-dua wajib menyampaikan tuan-tuan. Ya, takkanlah tuan-tuan fikir tuan-tuan, ya. Rasul tu, Nabi tu dia terima wahyu kemudian untuk diri dia saja tuan-tuan. Ya. Jadi apa manfaat Allah lantik dia jadi Nabi? Nampak tuan-tuan? Ya. Jadi sekarang tuan-tuan, dengar betul-betul. Allah utuskan Nabi tu tuan-tuan ataupun Rasul tu dia nak menjalankan satu tugas iaitu menyampaikan. Boleh tuan-tuan? Okey, sekarang apa sebenarnya perbezaan yang paling ketara dinamakan Rasul dan juga Nabi sebenarnya? Ha, ini ilmu baru tuan-tuan, ya. Saya yakin kebanyakan, boleh kata 90% yang bersama dengan saya sekarang tidak pernah dengar perkara ni. Dengar betul-betul, ya. Apa yang tuan-tuan bagi sekarang, menyampaikan dan wajib sampaikan tu, itu adalah perbezaan yang kurang tepat sebenarnya, ya. Okey, sekarang dengar betul-betul. Rasul sebenarnya ialah iaitulah orang yang diutuskan sekali dengan syariat. Ha, nampak tuan-tuan? Ya, saya ulang sekali lagi. Rasul itu ialah seorang yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala berserta satu syariat. Nampak tuan-tuan? Ha, jadi setiap kali ada rasul bermakna ada satu syariat yang baru. Ha, satu syariat tuan-tuan. Macam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah Taala dengan satu syariat. Kita ada syariat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Kita ada syariat Nabi Ibrahim. Kita ada syariat Nabi Musa. Kita ada syariat Nabi Isa. Kita ada 25 orang rasul yang wajib kita tahu, tuan-tuan. Ada 25 syariat yang tuan, yang Allah telah turunkan, tuan-tuan. Ya, sebab itulah tuan-tuan kita tengok, tuan-tuan, syariat Nabi Musa berbeza dengan syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan? Baik. Jadi tengah betul-betul. Saya ulang sekali lagi. Apa maksud rasul yang sebenarnya, iaitu seorang yang diutuskan oleh Allah Taala dengan satu syariat yang baru. Ha, bermakna ada rasul yang baru, bermakna waktu itu ada satu syariat yang baru. Syariat ini satu perundangan yang Allah baru letak, tuan-tuan. Ya, perundangan yang baru. Kadang-kadang perundangan tersebut, tuan-tuan, syariat tersebut sama dengan umat yang sebelumnya ataupun ada penambahan. Boleh, tuan-tuan? Baik. Sekarang Nabi, tuan-tuan. Nabi, tuan-tuan. Nabi. Apa maksud Nabi pula, tuan-tuan? Iaitu seorang yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika mana sudah ada satu syariat. Ha, ya. Allah turunkan Nabi, tuan-tuan, ialah diutuskan Nabi ketika mana sudah ada syariat tersebut. Dia hanya menguatkan syariat yang ada. Ha, nampak tuan-tuan? Beza, ya. Ha, beza Rasul dengan Nabi. Rasul ada syariat yang baru. Nabi tak ada syariat yang baru. Sebab itulah kita pernah dengar, tuan-tuan, semua Nabi, apa, semua Rasul adalah Nabi. Tapi bukan semua Nabi adalah Rasul. Boleh tuan? Semua Rasul bawa syariat tuan. Ya, ada syariat yang baru. Tapi bukan semua Nabi ada syariat yang baru. Tulis di ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Ha, ini perkara yang baru tuan-tuan, ya.
Ha, saya yakin 90% yang bersama dengan saya baru kali pertama dengar macam ni. Tuan-tuan, ha, sebab setakat yang kita belajar daripada kecil sampai sekarang, tuan-tuan, ya. Tuan-tuan bersama dengan saya sekarang, kita masih lagi faham rasul wajib menyampaikan, nabi tak wajib menyampaikan. Ha, cuba fikir, fikir logik akal kita, tuan-tuan. Takkanlah Allah utuskan wahyu kepada nabi, tuan-tuan, tiba-tiba nabi tu tak wajib menyampaikan kepada orang lain. Sedangkan tugas nabi dan juga rasul sebenarnya ni menyampaikan. Nampak, tuan-tuan? Ya. Yeah? Tapi sebenarnya hakikat yang sebenarnya yang membezakan seorang itu dinamakan rasul ataupun seorang itu dinamakan nabi ialah hanya pada syariat. Kalau rasul, tuan-tuan, bermakna sebut saja rasul, bermakna akan ada satu syariat yang baru. Sebab itulah kita ada bermacam-macam syariat ni, tuan-tuan. Syariat Nabi Ibrahim, syariat Nabi Musa, syariat Nabi Isa. Yang paling akhir ialah syariat Nabi Muhammad. Apabila turun saja Nabi Muhammad, tuan-tuan, maka syariat Nabi Muhammad menghapuskan semua syariat yang lain. Bermakna semua yang dah yang beriman dengan rasul-rasul yang lain wajib beriman kepada Nabi Muhammad. Itulah kata keistimewaan yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas tak, ya? Alhamdulillah semua jelas. Jadi ingat, tuan-tuan, ini adalah perkara yang fardu ain sebenarnya, ya. Kita wajib faham apa maksud rasul, apa maksud nabi, ya. Ha, sebab kita agak pelik, tuan-tuan. Rasul terima wahyu tapi untuk diri sendiri, tuan-tuan. Rasul terima wahyu tapi untuk diri sendiri. Jadi apa makna Allah turunkan wahyu kepada nabi tersebut? Ha, maka tidak tepat, tuan-tuan, ya. Okey, alhamdulillah. Harap-harap jelas, tuan-tuan. Tuan-tuan dapat manfaat satu ilmu yang baru hari ini. Perbezaan rasul dan juga nabi. Dua-dua wajib menyampaikan. Bezanya, ada syariat baru ke ataupun hanya mengukuhkan syariat yang ada? Boleh? Syariat yang baru dipanggil rasul. Mengukuhkan syariat yang sudah ada, tuan-tuan, maka dipanggil nabi. Ya? Jadi, itu sahaja sebagai perbezaan pertama supaya tuan-tuan faham ayat ini Allah nak jelaskan. Bahawa rasul itu tugasnya hanya menyampaikan. Nabi itu hanya menyampaikan. Adapun hidayah milik Allah Subhanahu wa taala. Okey, selesai dah. Masuk kepada perbahasan bahasa Arab. Saya tekankan yang mana saya rasa perlu tekankan sahaja hari ini, terutamanya istilah rasul dan juga nabi supaya tuan-tuan betul-betul jelas pada hari ini, ya. Okey, sekarang dah fokus pada saya dah.